saya nak fokus kepada uh, apa yang tuan-tuan dan puan-puan fahamlah mengenai non parametric okey seterusnya adalah non para non parametric ladies and gentlemen are actually same as before eh saya just buat benda yang samalah supaya anda tak confuse eh uh, k more than 2 and then t1 against the t2 this is only indication of the time so tadi kita dah ada one sample kemudian kita ada independent sample Kemudian kita ada one way ANOVA and then the third one we call it as a pet sample t-test. Okay. Kemudian kita ada, ini semua adalah data yang normal dan dia punya MCT adalah mean. Pandai, eh? So kita adalah actually comparing the mean. Okay. Now, bila data tu tak normal, sorry, sorry, ini bukan non para ni. Ini adalah differences test. So ini adalah parametric. Uh, okay. Ini adalah parametric. So kita pergi kepada yang kedua pula, kita nak cerita pasal non para. Okey, kalau non para bagi kumpulan yang satu, biasanya kita akan gelar dia sebagai normality normality test lah ataupun kalau anda tengok dalam SPSS ni dipanggil K sempang S, Kolmogorov Smirnov test lah. Yang ini adalah more on normality lah. Ha, normality. Normality ataupun sebenarnya kita tak cerita pun. Ha, kita tak payah cerita. Yang kumpulan satu ni is not applicable to be talked about. Okey, faham eh? Kita tak payah cerita pun. Kumpulan untuk membandingkan kump satu kumpulan dengan sesuatu median. Tak ada. Tak, ada, tak, tak, tak logik dia akal. Sebab dia adalah satu kumpulan yang sebenarnya kita menceritakan uh, tabulation of the data of that particular group which is not not normal. Faham tak? <coughs> Faham tak? Eh? Okay, kalau data yang normal bolehlah cerita pasal mean. Sebab mean itu dia mempunyai uh, probability samples ataupun keupayaan untuk diterjemah dalam konsep uh, jadual probability. Tapi kalau data tak normal tak tak boleh pakai jadual probability ni sebab dia adalah skewed to the left skewed to the left ataupun data tu extreme values. Tapi yang pentingnya kita ada tiga lagi yang utama untuk anda kenal pasti dia punya istilah. Yang kedua adalah independent sample t test. Kalau normal, kalau tak normal kita panggil sebagai man Man apa? Mental. Man of steel. Mann Whitney eh, Mann Whitney. Mann Whitney ah uh, test, Mann Whitney test. Okey kalau uh, data itu adalah lebih daripada dua group kita akan pakai one way anova jika normal kalau tak normal kita akan pakai apa yang dipanggil sebagai krul kruskal wallis eh kruskal wallis anda tak hafal ni pun tak apa sebenarnya dia ada dekat dalam SPSS and then the last but not least is comparing two different group uh, sorry comparing two different times where you have the before and after kat sini data tak normal contoh so anda akan gunakan apa yang dipanggil sebagai will will apa Wilcoxon eh Wilcoxon test eh ataupun nama panjang dia Wilcoxon rank sum test. Ah ha, ini nama-nama dia lah. Ha, yang atas ni biasanya kita akan gelar dia sebagai ujian normality, the next one kita akan panggil Mann Whitney U Z test tu nama panjang dia, Mann Whitney U test. Kemudian kita ada Kruskal Wallis, kemudian kita ada Wilcoxon rank sum test. Ini adalah comparison-comparison um, indicator ataupun testing yang kita akan pakai dalam kita punya ujian sekejap lagi. Faham? Oh, sorry. nama ambil bawah. Tak apa sebab saya memang akan bagi jam bot ni. Uh, no problem. Ah, sorry. Salah-salah. Bukan. Man with me adalah dia punya kawan dia K is equal to 2. Kan? Uh, sorry. Saya saya suka punya soalan ni sekejap. Saya kena asingkan. Kalau tak nanti awak confused. Okay. Uh, dia macam tu. Uh, independent sample t test kalau data normal dia punya kawan dia kalau data tak normal isman witney ha uh, kalau uh, anova data tu normal data tak normal kawan dia ataupun lawan dia lah kruskal wallis kalau dia adalah data normal uh, nak monitor sebelum dengan selepas paired sample t test tapi kalau data tu tak normal wilcoxon rang sem test ha uh, itu dia punya uh, apa sahabat dia lah ya yang against dia yes correct setakat ni jelas jelas eh okey Kem uh, ke uh, ke uh, kemon pula apa nama ni next saya akan pergi cerita yang terakhir dalam anda punya syllabus biasanya kita akan cerita pasal um, apa tadi tu correlation eh correlation correlation ini adalah salah satu ujian hipotesis uh, juga inferential statistic ni adalah ujian testing of your assumption tu kena jelas eh kenapa ada descriptive kenapa ada uh, bukan uh, descriptive iaitu um, hypothetical ataupun inferential. Inferential ni adalah testing your assumption. You have the assumption and then you want to test whether your assumption is true or your assumption is not true. And then correlation pun dia terbagi kepada dua ya, kepada data yang nor nor apa? Normal dan data yang tak tak normal ya. Okey, untuk data yang normal, tuan-tuan dan puan-puan kena jelas dia ada satu test dia dan data tak normal pun dia ada satu test dia. Nama-nama test dia adalah seperti berikut. Bagi data yang normal kita akan gunakan Pearson correlation Pearson correlation Pearson correlation ni nama pendek dia Nama dalam IC dia kita panggil Pearson product moment correlation Faham eh? Pearson uh, product moment correlation Ok jelas? Kemudian yang kedua apabila data itu tidak normal Kita akan pakai satu test Yang sama macam Pearson tapi lain sikit algoritma pengiraan dia Dipanggil sebagai Spearman Spearman correlation Ataupun nama panjang dia apa dia? Spearman, rho, RHO, correlation. Jelas? Nah, dia dua ni je. Kalau data normal pakai Pearson, data tak normal pakai Spearman. Setakat ni jelas ke tak jelas ni? Jelas. Nah, jelas kan? Alright. So, apa yang ada dalam correlation? Yang ada dalam correlation ada dua benda iaitu R value dan yang kedua adalah dipanggil sebagai P value. Okay? R value adalah untuk menentukan NOR. NOR ni adalah nature of relationship of relationship ataupun kita panggil dalam bahasa Melayu um, jenis perhubungan itu jenis perhubungan ini terbagi kepada dua, pertama direction dan yang kedua adalah strength uh, strength ni adalah kekuat kekuatan, so direction sama ada positif ataupun negatif lah, kemudian kekuatan dia ada kekuatan yang lemah kekuatan yang kuat dan lain-lain, ni nanti saya cerita lebih lanjut lah explanation dia, p value ni p ni sebenarnya adalah stand for probability So, ini adalah ujian hipotesis lah. Ujian hipotesis. Ujian hipotesis kita nak tahu sama ada kita nak reject ataupun kita fail. Fail apa? Fail to, re, fail to reject. Ha, dia tidak ada istilah reject and accept. eh. Dia reject dengan fail to reject. Accept hanya ada pada, saya dah beritahu hari itu, apa dia? Accept hanya ada pada nikah. Faham eh? Terima ni hanya ada pada nikah. Aku terima nikah sebulan, binti sebulan dengan mas kawinnya gini-gini-gini, hutang. Contoh. Dia hanya sebagai uh, accept. Dalam hipotesis, dia tidak ada reject, eh, dia tidak ada accept, dia adalah reject ataupun fail to reject. Dengan kata lain lah dalam bahasa kampungnya, memang fail to reject tu maksudnya accept lah. Tapi anda tak boleh zahirkan. You cannot say it, you cannot jahar it inside uh, the other people. You must say it inside your heart. Uh, tapi masa nikah jangan pula tak cakap. Kenapa tak cakap? Saya dia ajar, cakap reject dengan fail to reject. Ha, salah. Eh? Tak boleh. Okey. Jelas? Dan yang terakhir, tuan-tuan dan perempuan, akan saya dedahkan dengan satu ilmu yang baru. Namanya K -K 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 kai. Kai square ke kai bahar? Kai square. Pandai. Eh? Kai bahar tu yang nyanyi lagu bayang. Ha. So, kai square ni pula, bagus dia. Bukanlah bagus. Dia adalah non-parametrik. Ha, ini anda kena jelas. Eh? Dia memang non-para. Tak ada maknanya you nak kata, oh ah uh, uh, chi square adalah untuk ujian parametrik that is wrong. Chi square is a non parametric test. Memang dia diwujudkan oleh statistician sebagai satu ujian untuk mengukur dua benda. Ah ha. cuma chi square ni kehebatan dia dia boleh guna untuk dua benda. Yang pertama adalah untuk mengukur beza, dia boleh gunakan untuk uh, measure the differences but the differences is not the mean, is not the median, is not is not eh. is not tetapi dia menggunakan apa sebagai pengukuran dia dalam differences is actually proportion proportion eh proportion ni maksudnya kadar apa dia kadar contoh kita melihat kadar lelaki dan kadar wanita we are going to compare the rates between the male and female itulah fungsi differences test yang dinamakan chi square yang ini dalam bahasa amerika dipanggil sebagai testing for the goodness of fit apa dia testing for the goodness uh, of fit. Kemudian yang kedua kita ada juga dipanggil sebagai association. Association ni sometimes ada ulama-ulama researcher, ada pensyarah universiti dia panggil relationship juga, eh. Ah uh, dia kata relationship lah. Tetapi saya Uh, mengikut jumhur ulama yang saya pelajari Memang saya tak akan panggil relationship lah Sebab saya nak make it uh, clear differences between Numerical and non-numerical Bukanlah kata non-numerical Non-matrices yang real Therefore saya akan stick to the another um, explanation here We call it as association Dalam bahasa Melayu Istilah association ni adalah persatuan Betul eh Ha, tapi saya telah meneliti beberapa nilai-nilai ha, penerangan dia. Saya akan namakan dia sebagai kebergantungan. Apa dia? Ha, kebergantungan. Ataupun dalam bahasa statistik teknikalnya, kita panggil sebagai ha, darjah kebebasan. Lah. Darjah kebebasan. Eh. Darjah kebebasan. Sebab yang kedua ni, nama test dia adalah test of independence. Test of independence. Okay. So, kita ada dua jenis chi-square. Satu untuk chi-square testing for the goodness of fit. Untuk mengukur bezakah kadar. And then another one we call it as the chi-square test of the association. Or also known as testing um, of the independence. Maksudnya kita nak menguji darjah kebersandaran lah. Adakah IV kita bersandar dengan DV and vice versa. Okay. Setakat ni jelas? Kalau jelas habislah. Itu je nak cerita. Selama beberapa minit ni. Itu je nak cerita. Dengan